Selamat semua. Kita bertemu lagi dalam reaction drama Berseri Isteri Halal, episod kelima. So, jom kita tonton. Hello, Zain. Amak, kita kahwin lari. Kahwin lari? Ya betul kahwin lari. Ada gila ke apa? Awak saya tak ada pilihan lain sekarang ni. Itu je. Ringkas je scene kali ni yang mana Adelia ajak Zain kahwin lari. Cepat juga plot cerita ni. Maksudnya daripada Lia mula-mula macam mengelak dari Zain. Lepas tu diorang boleh bercinta pula. Lepas tu dah masuk part kahwin dah kahwin lari. Kalau kita follow setiap episod, kita boleh nampak lah Adelia ni dia mengelak daripada Daniel. Bekas kekasih ke tak tahulah. Dia dan Daniel ni sama-sama kaya. Ataupun dari keluarga yang berada lah maksudnya. Dan Adelia ni memang dah tak suka lah dekat Daniel. Memang menyampah. Memang kalau boleh nak elakkan lah. Dia nak cari satu point yang mana dia boleh move on terus lah dari Daniel. Ataupun nak sakitkan hati Daniel. So dia pilih Zain yang mana orang biasa je. Kerja biasa je. Kerja dispatch kot. Lepas tu Daniel melihat Zain ni seorang yang perkenaan miskin, macam tak setaraf lah dengan Adelia. Tapi Adelia teruskan memilih Zain. Kalau kita nampak macam nak sakitkan hati Daniel je, tapi dia dah serius ni sampai nak kahwin lari. Kenapa dia buat keputusan sampai macam tu sekali? Kenapa macam terpaksa tu? Macam desperate bunyinya. Dan yang saya baca, keluarga Adelia tak suka dengan pilihan Adelia ni. Jadi mungkin dia dah Adelia dah beritahu kat family dia. Lepas tu family dia tak terima tu, dia nak tak nak dia terpaksa kau ajak Zain kau lari. Zain pula terima macam tu je. Mungkin tak tahulah. Tapi saya akan nampak akan ada masalah dalam hubungan mereka bila kahwin tak disetujui oleh keluarga. Lepas tu macam tak bersedia, tak prepare, macam belum ready lagi nak mendirikan rumah tangga. Kahwin cepat-cepat kan. Kita tengok macam mana perkembangan diorang ni. Boleh tak diorang boleh tak diorang survive dalam keadaan kahwin lari macam tu. Sekian.